belum. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan selamat datang ke perpustakaan Donmas Instituka Kawalan Daerah Sindoro. Sebelum apa-apa, dimulai dengan membaca surah Al-Fatihah. Lah, Oke, first thing first, kami ucapkan tahniah kepada yang masuk ke peringkat akhir karena ini student kan. Okay, so basically bagi cikgu-cikgu yang pernah datang, pernah hadir masa taklimat sebelum ini, so it is basically the same, sama juga. Ada few start perubahan lah daripada saringan. Siapa yang hadir masa taklimat saringan? Ini berubah. Cikgu yang berubah. Oke. Oke, paham. Oke. So I'll just go through briefly saja. So nanti kalau ada apa soalan kita boleh tanyakan on the spot ataupun Oke, bismillahirrahmanirrahim. Saya Hamdan dan ini adalah kalimat pertanyaan dari kita 2024 peringkat akhir itu peringkat final. Oke, isi kandungannya memberi sejarah tujuan pertandingan pemilihan cerita, konsep, larangan, pemilihan peserta, penghakiman dan juga soal jawab. Jadi kita boleh soal maupun masa kalau kita bikin betul. Oke, sejarah ringkas pertandingan mari bercerita ini bermula pada tahun 1979 dengan tajuk Raduan Bijak Bercerita. Dan ini adalah proyek tahunan anjuran masa pustaka. Dan pada tahun 1983 ia dibuka kepada pertandingan mari bercerita. Dan pada tahun 2008 hingga 2013 pertandingan mari bercerita ini dibukakan konsep yaitu cerita-cerita bergambar. Dan dari 2014 hingga sekarang menggunakan pada cerita hasil karya sendiri. Dan di bawah adalah tema-tema pada tahun-tahun yang sebelumnya. Pada 2018 toleransi, Rasul Islam, ada pada 2020 Pahasaku pada 2021 bijak bercerita 2022 warisan guna 2023 dan aku anak tahun 2024 misalnya. Oke, tujuan kami adalah menjunjung kita ke bawah yang maha mulia Presiden Sultan mengenai kepentingan membaca dan juga menggerakkan masyarakat cilik ilmu pengetahuan khususnya dalam program pembangunan negara. Sudah belum membaca sekaligus memasyarakatkan budaya membaca dalam kalangan anak-anak. Tiga, yang menjadikan cerita sebagai sumber inspirasi dalam imajinasi dan juga inisiatif dan kreativitas semasa mereka menyampaikan sebuah cerita. Dan terakhir sekali wahana latihan perkataan supaya berani bercakap di khalayak ramai. Berani bercakap lain? Bukan orang bukan video ada salah-salah Oke, syarat-syarat pertandingan ini diberikan kepada kanak-kanak murid yang berumur 8 sampai 12 tahun pada tarikh tertentu yang kami sediakan selama 20 Mei 2024. Serta mestilah terdiri daripada ahli perpustakaan dan bahasa perpustakaan. Sudah jadi ahli. Dan sudah meminjam sebanyak 30 buah buku bermula daripada 1 Januari 2024 sehingga tarikh ini sekarang. Dan ini diberikan kepada semua murid-murid sekolah-sekolah rendah kerajaan, agama dan pekerjaan swasta ataupun persendirian. Dan setiap sekolah boleh menghantar wakil sehingga 10 peserta terbaik untuk peringkat saringan bagi setiap kategori. Kami ada mempunyai 2 kategori, yaitu kategori A dalam bahasa Melayu dan kategori B dalam bahasa Inggris. Oke, ini pemilihan cerita. Peserta adalah menghasilkan karya dan jalan cerita sendiri yang sudah pernah diterbitkan di mana-mana terbitan dalam maupun luar negara. Jadi kira cerita itu macam cerita orang cerita Main pun dan apalah kita modify jalan cerita masih sama. Soal itu dapat. Pasal sebelum ini
kami bagi sedikit. Ada pula cerita tu yang buat cerita pasal batu belah batu bertangkup, tapi di modern salah digunakannya jadi batu belah batu bertangkup. Ia sasat di mana nya ia hiking apa semua talan di batu bertangkup samping ada tawaho apa. Yang kedua, memastikan cerita yang disampaikan mempunyai teladan dan juga pengajaran yang baik kepada penonton ataupun pendengar. Tiga, bagi peserta yang masuk peringkat akhir, peserta adalah membuat cerita yang baru lagi. Artinya cerita masa saringan dan tidak boleh dibawakan ke peringkat final. Artinya mesti buat cerita baru. Last masa Aisyah. Last saringan bulan berapa? Bulan 5. So ya, ada few plenty of time. Ini pun dari belakang. Setiap sekolah dibolehkan menggunakan satu cerita yang sama bagi dua peserta bagi kategori A dan juga kategori B. Soalnya lebih confusing masalah tema, masa peringkat saringan. Artinya kalau tak cikgu nak membuatkan satu cerita ABC lah, dibolehkan untuk kira pesan okay. Satu sekolah dibolehkan untuk membawa cerita yang sama, tapi bagi different kategori macam Ani membawa cerita yang sama tapi kategori bahasa Melayu dan Ani dalam bahasa Inggeris. Atau sudah bukannya semua, pasal ada few sekolah lah satu cerita tapi 10 orang peserta. Yes, macam kami pun kami melihat cerita tu macam kamu tahu lukisannya apa ni lukisannya keep going sampai I think about that 2 school atau 3 sekolah. Pasal orang lebih confused lah pasal about this share. Okay, next konsep pertandingan iaitu bercerita dan juga berlakon. Peserta hendaklah menyampaikan cerita secara langsung, live to live, dapat pentas lah, dengan gaya gerak geri penuh dengan emosi, serta penghayatan ekspresi dan juga intonasi suara dengan mengambil kira watak mereka dan juga perwatakan di dalam cerita dan juga sebagai seorang pencerita. Artinya one man show, dia bercerita, dia jadi penyanyi karakter, dia pelakon. Bukan cerita bergambar, wayang kulit, boneka, nyanyian dan juga sebagainya. Maksudnya tidak semua, bukan memanjangkan kira musikal atau memanjang sampai wayang boneka, kira not that. You can kira kita boleh selitkan sedikit lah, macam kalau ada gambar tu tempat apa, you can explain it on the cerita. Dan serta perlu menjadikan kostum sendiri, set pentas, diagram muzik, multimedia yang sesuai dengan cerita. Penyediaan set pentas tidak boleh berlebihan dan lari dari konsep asal bercerita. Dan seperti biasa, tempoh masa bercerita iaitu 5 hingga 7 minit sahaja. Dan markah akan dipotong jika melebihi had masa yang telah ditetapkan. Ini depends on hakim. Kalau hakim yang mau potong, potong. Selalunya kami suggest hakim untuk pen down saja. Kalau markah sudah 7 minit, untuk pen down. Dapat warga potong. Soalnya payah seminggu. Okey. Terusnya terus juga. Kita sudah. Okey. Okey, ini larangan semasa pertandingan. Okey. Tidak boleh menyentuh isu-isu sensitif seperti agama, bangsa dan juga politik. Especially rasisme. Apalagi menyentuh pasal MIB. Oh no. Dan juga yang kena mengenal lah. Yang kedua, tidak dibenarkan membaca buku teks ataupun skrip semasa bercerita. Ini jangan kerapatan lah. Kalau ada pasal some of the student and some of the participants ada menyimpan poin saja, arah dia punya props, macam ada simpanan pokok di sini letak, lepas tu ada yang senang sini ni lah contoh. Tapi jangan lo memanjang macam ni lain cerita lain atau apa macam pokok. Okey, ketiga, bantuan ataupun pelakon lain di atas pentas semasa kita bercerita. So kalau macam seorang ni seorang sudah boleh ada kawannya dari pentas, tapi hanya digunakan sebagai props sahaja. Tidak boleh bercakap, tidak boleh bergagar, tidak boleh apa-apa. Just kalau yang jadi pokok, dia jadi pokok karena sendiri. Dan seterusnya, inilah pemilihan peserta pertandingan, iaitu 8 orang, 8 peserta terbaik daripada stadium sendiri.
bahasa Melayu dan category bahasa Inggeris. Ini bahasa apa? Melayu. Melayu juga. Oh, sama sekolah kan? Dia sekolah mana? Sekolah Arab. Oke. Okey, persiapan sebelum pertandingan di peringkat akhir, peserta dikehendaki hadir semasa acara pertandingan dijalankan. Cikgunya pun juga pasalnya kami akan men-set up, mencuba kita punya video, music and everything, so that the format itu sama dengan laptop yang kami sediakan. So we will provide the laptop dan kita provide just the videos. Kita putih karena masa final kita kata dia punya format dan ada yang tekan, ada yang keluar lah apalah. Okey, sudah peserta dalam menjadikan multimedia kan yang saya tadi dan diberikan kepada pihak pengajar semasa acara pertandingan. Okey, ketiga, peserta hendaklah menghasilkan karya dan jalan cerita sendiri dan bukan cerita yang lebih and sama skrip apa tu Aisyah? Skrip and gambar profil. Gambar peserta sama kostum dihantar sebelum 12 November untuk kami mempromosikan di dalam kami punya IG ini. Lawan-lawan gambar. Sama kostum jangan selfie lah coba. Yang ada kostum. Yang sama kostum yang orang pakai lah. Last 12 bulan. Okey. Yang keempat, peserta tidak dibenarkan membuat cerita yang sama untuk dipertandingkan di dan sama juga saya reminder cerita dan karya adalah diserahkan terlebih dahulu kepada pihak pengajar untuk disamakan sebelum karya ditampak. Pasal especially the script will be read by hakim bahagian bahasa, bahagian cerita. So cerita mesti sama tu lah dengan skrip yang diberikan. Boleh improvise tapi jangan kurang. Selalunya lah tim standar. Okey, ini nanti pada 20 November 2024 di Balai Sarmayuda Dalam Bahasa Pustaka Berakas. InsyaAllah pada pukul 9 pagi. Janji Brunei sudah tangan lah. Dan peringkat akhir yaitu pada besoknya 21 November 2024 jam 8 pagi. Ini dalam Brunei ini baru saya 8 pagi. Di tempat yang sama di Balai Sarmayuda dan Bahasa Pustaka Berakas. Okey, sudut penghakiman diberikan kepada tiga cerita, storyline, bahasa, language dan juga penyampaian. Okey, definisi tema bermaksud cerita dalam bentuk yang telah disediakan. Cerita pun juga mestilah mempunyai variasi dan kreativiti menarik seperti para hakim dan juga para penonton. Jalan cerita disampaikan hendaklah tidak lari daripada skrip yang telah diberikan. Ingat cerita tu kalau skrip tu ABC, dia diceritakannya ABC. Boleh provide ABCD, jangan ACC ada. Kira yang terfaham. Some hakim is different. Every year is different hakim. So different hakim, different penerimaan orang lah macam mana. Maksudnya pembahagian maknanya. Cerita juga hendaklah mempunyai kesimpulan dan juga ataupun pengajaran. Ringkasan cerita daripada yang tadi diceritakan. Okey, dan juga dimestikan mempunyai sekurang-kurangnya satu pengajaran dan tidak melebihi daripada 3 pengajaran pada setiap cerita yang diberikan. Ini pemerintahan semasa last year ya, dengan tahun lepas nah, so kami just committed. But then every year is different. Pasal some hakim mau bahasa tinggi daripada cerita. Kalau interpretasi desain lah. Especially cerita dan juga bahasa. Sama hakim ada yang exploitation bagian bahasa, so dia sendiri mau bahasa itu tinggi daripada cerita. Tapi jika sudah kalau kami okey. Okey. Bagian bahasa, ungkapan dan juga sebutan mereka mestilah tepat dan juga jelas.
unless kalau yang macam some student ada yang kira kurang macam or apa bidangnya basic atau apa itu yang kedua yang lebih susah untuk pendengar itu gaya bahasa. Okey, bahasa yang digunakan mestilah bersesuaian dengan pendengar dan juga hakim dan mempunyai gaya bahasa yang menarik. Ya, seterusnya yang ketiga, susunan ayat ataupun tata bahasa dan tepat dan senang dipahami, terutama sekali dalam pembentukan atau penyusunan ayat seperti contoh mengganti nama, kerja dan sebagainya. Dan yang terakhir, serta hendaklah lancar berkata semasa bercerita. Lancar? Live nilai, ada recording ni. Okay, cut next. Ada tak? Jadi kau baca bismillah, Shopee banyak-banyak. Okey, peserta yang menggunakan bahasa standard bagi kategori masing-masing bila mendapatkan cerita kecuali peserta dikehendaki menggunakan bahasa standard bagi kategori masing-masing. Kalau bahasa Melayu dari bahasa standard, kalau bahasa Inggeris dari bahasa Inggeris standard. Sementara dialog dibolehkan untuk menggunakan bahasa Melayu kita ni. And ada one issue dah kerana Reza. Kalau yang macam ia bahasa Inggeris lah, tapi ada apa tu? Apa tu? Jimat? Ada some of the Arabic script tu indah kuasa. So indah kuasa is bahasa Melayu kan. So as kita tahu kalau yang bahasa Inggeris biar bahasa Inggeris tu. Tapi depends on dah. Kalau kami we suggested they use macam something kalau orang kata you know that the kuasa something pakai quote and unquote lah. Selalunya lah. Kalau for us it's okay, tapi depends on the hakim itself. Sama hakim ada yang kalau yang bahasa Inggeris dia terserik bahasa Inggeris. So hopefully ditranslate lah. The kuasa kalau bahasa Inggeris apa kan? No power. No power. Okay. Tapi jangan semua ditranslate. Kira apa bahasa kita ni itu bahasa Inggeris kalau orang jadi bisa. Dia bisa English. Okay, penyampaian. Bagian penyampaian. Setiap peserta hendaklah mampu membawakan watak atau menghidupkan setiap watak dalam cerita. Kalau yang wataknya sebagai watak bapa, biar dia jadi bapa. Kalau ibu biar dia jadi ibu. Jangan dia macam watak bapa dan watak ibu itu sama aja suaranya satu. Dia macam sekali bapanya tu sama aja siapa. So, ya. Kalau boleh ditukarkanlah intonasi suara tu. Dan juga gerak-gerik badan bahasa badannya. Dia punya body language, ekspresi mukanya. Kalau dia marah macam mana, kalau dia sedih macam mana. Kalau dia marah pun cermin. Jadi pun cermin juga. Kira kan kau tahu kan? Kalau tahu pun tentu juga kan. Bisa kan? Itu. Okey, sama gaya penyampaiannya mestilah emosi. Kalau yang macam emosi marahnya macam mana? Kalau sometimes people marah jangan juga macam marah pun jadi beranak. Okey. Dan seterusnya adalah kostum. Set latar background. So kalau boleh give it the best lah for the costume dan background, especially sekolah apa tu ada from previous school. Wah, you nak tentu itu best tu. Panas. Jangan lupa panas kan payah pakai. Dan juga intonasi suaranya. Okey, intonasi suaranya mesti ada turun naiknya nada suaranya. Kalau yang macam lain dia tak jaga suara lah. Kadang-kadang sarung orang kedengaran. Pakai pin mic control. So kalau yang marah biar terdengar nada tinggi, kalau yang sedih biar nada rendah, kalau yang suka biasa. Dan seterusnya, ini adalah markah keseluruhannya 30 dari cerita, 40 bahasa dan 30 penyampaian. Penyampaian dia always 30. Yang dua ini sudah selalu berubah. Cerita, kadang-kadang orang becus, 30. Dan penilaian bagi peringkat seringan dinilai oleh hakim 90 markah, 10 markah daripada vote from kami punya IG. Dan bagi peringkat akhir 100% markah di tangan hakim KSF. Oleh dia di tangan hakim dilantik oleh kami lah. Tetapi jika terdapat persamaan markah dalam one of the two students atau the whole students semua bersama markah, hakim semua baik, semua bagian 100 90. So markah tertinggi dari sudut cerita akan diberikan sebagai keutamaan. Tapi yang didepend macam tadi tu. So kalau cerita
30. So ini yang masih kena. So kalau ini tinggi, ini yang diberi keutamaan. Kalau ini bahasa tinggi bahasa. Tapi ya, itu pun changing lah. Dan maka dari sudut isi sama jual, so maka dari sudut bahasa akan diambil, akan dinilai. Dan kalaupun dua-dua sama, which is mustahil tapi possible, maka dari sudut isi cerita, maksudnya maka dari sudut penyampaian akan menjadi penentuan pemenang. Okey, orang pertanyaan boleh menghubungi kami ataupun terus direct pertanyaan kami di sini. Any question? Semua sudah masuk grup WhatsApp ya? Ini sudah melihat videonya kan? Final? Silakan. Kan ada tu, boleh cek ada kami punya IG. So peserta final. So kalau ada question you can ask me. Atau kami punya sesaat. 12 sebelum. Yes. Tombol studio loh. Wah, shit. Okay, kostum. Handsome lah kan? Jadi tak? Tapi sudah exam kan? Orang tahu sudah exam? Oh ya, kamu belakang. Tahu sudah exam? Oh, saya answer. Ambil selamat. Itu jam berapa? Jam 5 jam. 5. Awak kerja apa? Awak biasa. Confirm pas? Confident? Cikgu takut. Pak ada persoalan? Ada minum tak? Atau minum? Masa minum bertanya lagi saya. Tapi jangan ngomong. Okey, jangan pandang mulut. Okey, untuk mengakhiri kita akhiri dengan surah Al-As. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi persilakan cikgu-cikgu untuk menikmati jemaah.